apa nak buat bila kita rasa badan kita sakit belakang semasa hamil? Apa kita nak buat bila badan kita rasa ni apa sakit kaki, kejang kaki kan? Saya pada badan sakit belakang, kaki kejang ketika waktu hamil. Dan apa kita nak buat kan? Apa kita nak buat bila kita asyik rasa gigi tak selesa, bengkak dan ada tu mereput. Apa rasanya? Apa yang kita perlu buat? Nah, ni satu benda yang Cik Min nak kongsi pengalaman sendiri, iaitu ini semua simptom ni Cik Min pernah rasa masa Cik Min mengandungkan anak ketiga. Pada masuk ke minggu ke-36, Cik Min dah mula, bukan, ke-28 minggu. Seawal 7 bulan kan, Cik Min dah rasa kejang, krem kat belakang ni. Tak boleh tidur. Memang tak boleh tidur dan tak cukup tidur sebab rasa krem badan. Kemudian kedua, kaki krem. Dan bila kaki krem, tulang belakang pun krem, gigi pun ada yang hampir mereput. Fuh, memang seksa. So sejak itulah Cik Min amalkan pil kalsium Shakli, iaitu Osteometrics. Osteometrics dengan yang mempunyai kalsium sebanyak 1000 mg, yang Cik Min pastikan setiap hari perlu ambil sebanyak 6 biji setiap hari sebelum tidur. Dan alhamdulillah sehingga hari ini, sehinggalah bukan hari ini je, masa yang sakit tu pun, masa daripada awal sakit sampai tempoh bersalin, alhamdulillah Cik Min dah kurang rasa kekejangan tu. Jadi kita sepatutnya, apa yang Cik Min buat satu lah, Cik Min cuba trigger kat mana yang Cik Min salah makan, kat mana Cik Min silap, kat mana yang Cik Min rasa. Kita baca benda tu. Sebab apa? Kita nak tahu apa yang tak kena diri kita. Bukannya kita duduk diam kan, and then kita google lah kan, apa pendapat orang, tak tanya orang kan, and then kita cuba try and error apa yang sesuai dengan badan kita. Dan pada Cik Min, alhamdulillah hari ni Shakli is still the best. Itulah Shakli effect saya. Bye.